Aku nak pergi naik hiking. Seorang merajuk. Tengok mulut muncung dia, tengok muncung dia. Tengok muka ke? Ke muncung tak? Ini watak utama. Jom. Watak utama yang suka merajuk. Dia lagi nangis kan, lagi ibu rakam nanti. Cepat. Sekarang Kisha dah nak sampai ke hujung dah pun. Tapi Kisha berhenti minum dulu. Kisha dah tak merajuk dah kan? Kisha dah bagus dah. Kisha dah tak merajuk dah. Kisha berhenti rehat. Ambil tenaga, minum air dan makan. Inilah salah satu benda bila kita orang trekking dengan anak-anak. Once kalau kita dah, walaupun trek dia just dekat-dekat je pun, tapi preparation untuk apa yang anak suka makan dan sebagainya, kita kena prepare lah. Itu untuk kadang-kadang untuk memberi semangat pada diorang, lalaikan sikit diorang dengan kepenatan dan sebagainya. Okey, ini adalah salah satu benda yang terpaksa kita buat bila once anak kamu dah letih. Okey, mood dia dah okey. Dah boleh bersenam tu, kita dah hilang dah rajuk dia. Tengok. Okey. Tengok nampak gaya ayah. Okey, dah pun sampai. Hilang dah merajuk. Okey, ni dah Bukit Bangkong. Pemandangan dari atas bukit.